Oh, minta dia baca doa lah supaya kita terus ya majlis kita. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum tu, saya akan selamat ya, maaf saya berbatin pada semua jiran-jiran sahabat-sahabat yang berada usahakan oleh jawatan kuasa majlis dan jawatan kuasa penduduk aman ni. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak anda memberi ruang. Hamdan syakirin, hamdan alimin, hamdan salihin, hamdan sabirin, hamdan sabirin, hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azim sultani. Radhi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Allahumma salli 'ala Muhammadin ibn al-Qari wa diyaiha wa 'ala alihi wa sahbihi tasliman katsira. Ridaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna 'afuwan karimul 'affaf. Wa'afu anna wa'an walidina wa'an jami'an muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ishrah bil Qur'an wa nawwir bihi qulubana wa qulub ra'abaina ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana ya Allah bi husnil khatimah, lana ya Allah bi su'il khatimah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayya warhamhum kama rabbawna shighara. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Kepada semua penduduk yang sentiasa support untuk selingan ataupun peringatan, saya ucapkan selamat raya, maaf saya ini daripada semua. Yang kuasa, aman, ilham dan impian pada tahun ini, pada 2023, semoga ukhuwah kita video ni. Cerita untuk aku. Buti hadir. Ada name tag ke? Baju ada name tag. Teruskan sembang video video video. Ini jiran saya Abandin. Ini jiran saya selang ni lama ni. Kalau kata hari-hari besok payah sembang. Ini lagi tak ada kuat. Orang jauh. Woi, bawa apa pula ni? Lambat. Ya, on time mana ni? Ha?
Putih. Oke, jadi ini pasalnya pada nanti belah diri. Kakaknya nak berbanyi. Abangnya nak minat. Kita berkata. Ici dan salah saudara. Hatukan nak buat lebih banyak. Video kak? Video kak? Video kak? Tapi tekan snap juga ni. Okey. Okey, tengok sini, tengok sini. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ini. Alright, okey. Ini ngaji lagi ke ofis lah. Ini Topri. Selamat Hari Raya. Ada tu kat meja sana, tudung pink. Butik ada. Mana pang? Beras panjang. Teruskan sembang. Video. Rahsia. Rahsia aja. Sedap ya hang. Aku dah dua gelas ni. Kena balik pancu. Oh, rumah jauh. No, lagi dah siap. Api tu saya nak ambil bagi kita ambil. Nafi pegang tak? Thank you.
Nah, dah, dah, dah. Okey. Okey. Atau lah, atau. Atau. Nah, okey. Bini aku punya. Jangan dekat ambil. Zat dah tu, pali baik. Apa balik? Apa pakai kan nak rokok? Oi, gambar penampak ah, penampak ah. Oh, dengar asap-asap cakap kamera tu. Ada lagi, ada lagi. Ada lagi, ada lagi. Balik kampung ah ni. Tak naik belah macam tu. Oh, dari, dari. Duduk sana. Ah, Ilham 6. All sebab awak ni tambah tu ni tambah ni.
Okay, di sebelah kiri saya ada Abang Lu dan juga sebelah kanan ada Sate. Delphi ke apa tu? Apa lagi? Perempuan Amir, Mak? Buti ada, buti ada. Satu, dua, tiga. Dua, tiga. Hey. Weh, boleh weh, weh, boleh. Terbalik. Sekahlah mati. Weh, run back weh, run back. Aku nak beri tadi.